Walo zero. Cek cek nanya mama Shani. Nih. Papa gerak dulu. Balu rendah lah, nyung. Belak menyung. Bre, lebih hijau aja. Biju 9-0. All zero. All zero, all zero. Yes. Yes, Christian. Lung. Skor kamu. Nih. Op, oh, doga jaya, me pasak jaya. Siru push ya, siru. Dong. Antarikmu. Sungguh kayak nemu.